Malaysia, truly Asia. Saya ucapkan terima kasih kepada Pelayar Malaysia yang kena beri peluang kepada kami di negeri Kedah ini untuk kami melihat sendiri dengan mata kami sendiri berjenis-jenis wow atau layang-layang yang dimainkan di seluruh dunia. Kalau pelayar Malaysia tak singgah ke Kedah, mana sampai bila-bila pun rakyat Kedah tak akan dapat melihatlah layang-layang yang besar-besar yang datang daripada luar negara dan juga layang-layang bercahaya macam malam ni. Jadi kami mengucapkan terima kasih bagi pihak Persatuan Wow Negeri Kedah mengucapkan ribuan terima kasih kepada Pelayar Malaysia kerana memberi peluang dan juga kami mengucapkan selamat datang dan selamat berangkat ke Satun untuk pertunjukan yang lebih besar di sana. Kami haraplah pesta layang-layang ini akan diadakan setiap tahun di negeri Kedah ini dan pihak Pelayar Malaysia sudi menerima kami sebagai ahli baru dalam pesta layang-layang dalam Malaysia ini. Itu saja yang kami perlu yang boleh membantu dalam segi menaikkan martabat persatuan layang-layang di seluruh dunia. Sekian, terima kasih. Bagi pendapat saya, mungkin festival macam ni patut diteruskan lagi lah ke masa depan sebab ini salah satu festival yang boleh menaikkan nama Malaysia ataupun di Kedah sendiri lah. Saya harap dapat diteruskan lagi lah.